Kisah tukang gunting rambut bertanya tentang kewujudan Tuhan. Apa yang pelanggan jawab memang membuatkan dia tergamam. Pada suatu petang, seorang lelaki datang ke kedai gunting rambut untuk memendekkan rambutnya yang agak panjang dan tidak terurus. Seperti biasa, si penggunting rambut menyambut pelanggannya dengan mesra dan mempersilakannya duduk. Sedang si penggunting rambut melakukan kerjanya, mulutnya tidak berhenti bercerita. Macam-macam dibualkan menyentuh isu semasa dan kehidupan harian. Tiba-tiba si penggunting rambut itu bertanya suatu soalan yang agak berat. "Tuhan nih wujud tak?" tanya si penggunting rambut. Lelaki tersebut terkejut dengan soalan tersebut. Belum pun sempat nak menjawab, si penggunting rambut menyambung percakapannya. "Kalau Tuhan wujud, kenapa dunia ni huru-hara, manusia saling berperang dan benci sesama manusia? Tuan tengoklah berita, di sana berperang, di sini berperang. Asyik bergaduh sahaja di mana-mana. Lihat di negara kita, sana sini buang bayi. Kesbunuh pun selalu keluar di akhbar. Masalah sosial lagi, rasuah lagi." Teruklah, sambungnya lagi menyatakan kekesalan. "Tuhan tuh ada," jawab si lelaki itu singkat. Risau melihat semangat si penggunting rambut itu dengan gunting tajam di tangannya. Kalau betul Tuhan ada, kenapa dia tak selesaikan semua masalah itu? Dan buat semuanya jadi aman sahaja? Kan senang, ujar si penggunting rambut yang umurnya 40-an itu. Selepas beberapa menit berlalu, sesi guntingan rambut pun selesai. Selesai membayar, si lelaki mengajak si tukang gunting melihat keluar tingkap. "Encik, lihat tak lelaki-lelaki remaja di sana? Dan Pak Cik tua di seberang jalan tuh yang sedang duduk tuh?" tanya lelaki itu. "Iya, saya nampak." "Kenapa?" si penggunting rambut bertanya kembali. "Lelaki remaja tuh rambutnya panjang, nampak tak senonoh kan? Dan Pak Cik tua tuh pula misainya tak terurus nampaknya. Setuju tak?" lelaki itu meminta pandangan. "Iya, betul. Saya setuju." Si penggunting rambut mengiyakan sambil mengangguk. "Mereka jadi macam tuh sebab tukang gunting rambut tiadakah?" Tiba-tiba lelaki itu mengajukan soalan istimewa kepada si penggunting rambut. Taklah. Bukan sebab tuh. Nih saya ada." Si penggunting rambut menafikan. "Abis tuh kenapa lelaki-lelaki remaja itu berambut panjang dan Pak Cik tua itu tidak tersusun misainya?" lelaki tersebut bertanya kembali. "Tuh sebab mereka tak datang jumpa saya. Kalau mereka datang jumpa saya, tentu saya akan potong rambut remaja lelaki itu bagi elok. Dan Pak Cik tua itu pula saya akan trim misainya bagi kemas," jawab si penggunting rambut. "Iya, itulah jawaban kepada persoalan encik semasa encik memotong rambut saya tadi. Tuhan itu ada. Tidaklah bermakna berlakunya peperangan, pertelingkahan, jenayah, gejala sosial, rasuah di kalangan manusia itu adalah karena Tuhan tidak ada. Masalah ini semua timbul karena mereka semua tidak mahu berjumpa dengan Tuhan," kata lelaki itu. Si penggunting rambut mendengar dengan teliti sambil mengerutkan dahinya. Berpikir agaknya, mereka yang abaikan suruhan dan perintah Tuhan. Tuhan malah telah memberikan pedoman melalui Rasul-Nya dan juga melalui kitabnya, yaitu Al-Quran. Malangnya, manusia memilih cara mereka sendiri. Mereka menjauhkan diri dari Allah. Jika manusia mendekatkan diri dengan Allah,
tentulah keadaan manusia lebih baik dan sejahtera. Betul juga, kenapa Tuan tak jelaskan pada saya semasa potong rambut tadi? Si penggunting rambut mengangguk setuju sambil bertanya. Oh bukan apa, saya risau dengan gunting di tangan Encik itu. Dibuatnya Encik marah nanti, tak pasal-pasal saya kena nanti. Tapi, alhamdulillah Encik tak marah, malah dapat menerima penjelasan saya. Jelas lelaki tersebut sambil ketawa kecil. Si penggunting rambut itu turut tertawa juga. Antara pengajaran penting, Tuhan itu ada. Dia, yakni Allah adalah Tuhan Maha Esa. Dialah tempat semua memohon pertolongan dan bergantung harap. Allah tidak beranak dan tidak diperanakan. Dan Dia tidak sama dengan mana-mana makhluk sekalipun. Patuhlah kepada perintah Allah dan jauhilah larangan Allah. Kerana padanya terdapat kesejahteraan dan kebaikan yang menyeluruh. Ambillah Islam secara keseluruhannya, nescaya semua manusia dan makhluk yang menghuni bersama manusia akan selamat. Peringatan. Ini hanyalah perumpamaan untuk dibuka minda dan fikiran sahaja. Kisah sebegini baik untuk disampaikan untuk mengajak manusia berfikir dan merenung. Namun, perumpamaan ini tidaklah tepat dengan Allah. Kerana Allah itu adalah Tuhan yang tiada sesuatu pun yang sama dengannya. Semoga ada manfaat padanya, insya Allah.